Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami Berita di TV. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV. Antara menarik hari ini, Filipina perkukuh hubungan dengan Kerajaan Madani. Sanusi perlu jawab isu nadi bumi jangan berdalik. Azmi yakin 33 Dun Selangor dalam tangan. Nurul Izzah lawan Menteri Besar Terengganu di Kuala Terengganu. Presiden Filipina Ferdinand Marcos mengadakan lawatan rasmi pertamanya ke Malaysia selama 3 hari. Wisma Putra menerusi kenyataan memaklumkan Marcos akan diiringi pasangannya, Luis Marcos, serta delegasi terdiri setiausaha kabinet, ahli politik dan pegawai kanan kerajaan. Marcos akan diberikan sambutan negara oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdul Rahim Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Istana Negara. Katanya Presiden Filipina itu dijadual mengadakan kunjungan menghadap ke atas Yang di-Pertuan Agong disusuli satu majlis santapan negara bagi meraihkan beliau serta delegasinya. Dalam lawatan ini juga, Marcos dijadual bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mana kedua-duanya pemimpin dijangka bertukar pandangan mengenai isu dua hala serantau dan antarabangsa. Menurut kenyataan itu lagi, lawatan terbabit menggambarkan jalinan persahabatan dan hubungan erat antara Malaysia dan Filipina selaku jiran rapat serta negara anggota ASEAN. Ia termasuk pertukaran lawatan di tahap tertinggi seperti mana lawatan rasmi Perdana Menteri ke Manila pada Mac lalu. Katanya, pada 2022, Republik Filipina rakan dagangan dunia ke-15 terbesar Malaysia dan ke-5 terbesar dalam kalangan negara anggota ASEAN dengan jumlah dagangan bernilai RM41.45 bilion, peningkatan sebanyak 20.1% berbanding jumlah dagangan pada 2021. Bursa Malaysia meneruskan kenaikannya untuk hari dagangan keempat berturut-turut pada Selasa, sejajar dengan kebanyakan indeks serantau utama dan pembelian berterusan terutamanya pada saham perbankan dan berkaitan komoditi. Penanda aras FTSE Bursa Malaysia KLCI, peningkatan 0.85% atau 12.10 mata kepada 1,436.79 daripada 1,424.69 pada penutup semalam. Net Presiden Penyelidikan Equity Recruitment Trade Senior Berhad, Tom Pak Lim berkata FBM KLCI telah menebusi 4 paras rintangan sejak 7 Julai 2023 hasil pemilihan sokongan daripada dana asing. Katanya, kami percaya suasana pasaran tempatan akan kekal stabil berikutan sentimen pelabur yang bertambah baik dan indeks untuk kekal positif pada masa hadapan, walaupun kami tidak menolak kemungkinan aktiviti pengambilan untung tidak lama lagi. Dalam pada itu, terdapat kenaikan harga minyak mentah berikutan petunjuk mengurangkan bekalan dan jaminan daripada pihak berkuasa China untuk meningkatkan ekonomi mereka. Selain itu, Tom memetik laporan semalam bahawa Petronas Cari Gali telah mengumumkan 6 penemuan penting minyak dan gas di luar pantai Sarawak. Jumlah dagangan pasaran utama meningkat kepada 2.53 bilion unit bernilai RM2.2 bilion daripada 2.32 bilion unit bernilai RM1.53 bilion pada Isnin. Jumlah dagangan warna berkembang kepada 498.07 juta unit bernilai RM75.70 juta berbanding 462.79 juta unit bernilai RM63.61 juta sebelumnya. Jumlah dagangan pasaran AAC melonjak kepada 694.15 juta saham bernilai RM220.44 juta berbanding 512.28 juta saham bernilai RM189.2 juta semalam. Pengarah Bahagian Operasi Kebombaan dan Penyelamat, Dato' Ahmad Izram Osman berkata Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia kini telah menyediakan garis panduan untuk membina stesen pengecas kenderaan elektrik di premis seluruh negara. Beliau berkata garis panduan itu sudah diserahkan kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk dinilai sebelum diumumkan kelak. Katanya, bagi menyiapkan garis panduan ini, kita bekerjasama dengan Persatuan Arkitek Malaysia, Persatuan Kenderaan Pelepasan Karbon Sifar dan pelbagai badan bukan kerajaan. Antara cadangan dalam garis panduan tersebut ialah jarak kenderaan daripada laluan masuk dan keluar premis, tingkat yang sesuai untuk pemasangan dan pelbagai perkara lain. Ahmad Izram berkata garis panduan itu ialah prosedur permohonan dan kelulusan pemasangan stesen pengecas EV di premis sama ada di dalam atau di luar bangunan dengan melihat daripada sudut keselamatan kebakaran. Beliau berkata garis panduan berkenaan disediakan untuk kawalan keselamatan kebakaran bagi pemasangan stesen pengecas EV di premis atau kawasan komersial sahaja serta tidak melibatkan lokasi kediaman. Ahmad Izram berkata setakat ini terdapat 1,063 stesen pengecas EV seluruh negara dan kerajaan menjangkakan 10,000 stesen menjelang 2025.
Selain itu, Ahmad Izram berkata proses pemadaman melibatkan EV memerlukan penggunaan air yang banyak dan memakan masa serta berisiko untuk terbakar semula. Beliau berkata antara risiko yang boleh menyebabkan kebakaran EV ini ialah bateri, keadaan jalan raya, cuaca persekitaran dan stesen pengecas. Katanya, sebagai contoh kemalangan di jalan raya seperti jika ada kepanasan atau geseran, ia boleh menyebabkan kebakaran kerana bateri kenderaan elektrik ini ditempatkan di lantai atau bawah kereta itu. Selain itu, boleh berlaku lintas pintas dalaman dan luaran. Terlebih voltan, terlebih cas, kepanasan luaran dan kerosakan buatan. Ini memberi kesan kepada suhu naik dan boleh merebak ke kenderaan lain. Ahmad Izram berkata, setakat ini pihaknya menggunakan medium pemadaman secara konvensional iaitu menggunakan air dan buih serta beberapa peralatan khas seperti sarung tangan khas. Pengerusi Barisan Nasional Kedah Mak Zaid Khalid menggesa Menteri Besar Sementara Muhammad Sanusi Makno berterus terang kepada rakyat berhubung isu pelombongan unsur nadi bumi DC. Kata Mak Zaid, Muhammad Sanusi tidak sepatutnya memberi jawapan tidak tahu menahu mengenai urusan pentadbiran Perbadanan Menteri Besar Kedah. Jelasnya sebarang pelaburan atau penglibatan MBI di dalam sesebuah projek sentiasa dilaporkan kepada Menteri Besar. Katanya, saya fikir tiba masanya untuk MBI bercakap benar dan tidak perlu meletakkan segala-galanya di bawah karpet. Kalau kata projek itu haram, kata sahajalah haram dan ada pihak yang bersalah, tetapi kalau dikatakan projek itu sah, maka buktikanlah kesahihannya. Mak Zain juga calon Barisan Nasional bagi Dom Perdu pada PRN akan datang. Menggesa Muhammad Sanusi berterus terang mengenai dua warga negara China yang dibawa masuk bekerja dengan syarikat itu dan didakwa terlibat dengan projek berkaitan REE. Katanya mengenai dua warga negara China itu, beritahu sajalah berapa lama kontraknya dan adakah kontraknya disambung. Maklumkan juga sama ada mereka masih ada di negara ini atau sudah kembali ke negara asal. Dan semua maklumat ini hanya diketahui MBI serta pengerusinya. Ketika ini Muhammad Sanusi adalah pengerusi MBI dan beliau sepatutnya lebih tahu dari orang lain berkenaan dua warga China itu. Tak kalah ketua pegawai eksekutif MBI dan pegawai lain tak beri taklimat kepada beliau. Tak sepatutnya beliau cakap tidak tahu, sebaliknya lebih manis kalau Muhammad Sanusi katakan yang beliau akan periksa dahulu perkara itu. Sebagai pengerusi sebuah organisasi besar seperti MBI, beliau sepatutnya tahu mengenai hal ini. Dalam hal sebesar REE, takkan syarikat tak beri taklimat kepada Menteri Besar siapa yang laksana tugas dan jurutera itu datang dari mana? Mestilah diberitahu yang syarikat itu akan beri kontrak kepada mereka dan berapa tahun mereka akan ada di negara ini. Muhammad Sanusi bagaimanapun mendakwa, dia tidak mengetahui mengenai status dua warga negara China tersebut. Selain itu, Muhammad Sanusi juga mendakwa dia hanya menjaga pentadbiran negeri dan bukannya pentadbiran yang dikendalikan CEO, ketua pegawai kewangan dan berpuluh lagi jawatan dalam perbadanan itu. Pemimpin PAS itu juga berkata peguamnya akan menghantar surat tuntutan kepada Saifuddin kerana membuat fitnah. SPRM sedang menyiasat aktiviti pelombongan unsur nadi bumi di Bukit Enggang Si berikutan aduan UMNO Kedah, penduduk tempatan dan kumpulan pengkritik Sanusi. Ia turut menahan seorang pegawai kanan di Menteri Besar Kedah Incorporated serta pengarah syarikat berhubung siasatan itu. Pengerusi Perikatan Nasional Selangor Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata PN yakin mampu memperoleh sekurang-kurangnya 33 kerusi di Selangor sekaligus merampas tampuk pentadbiran negeri daripada Pakatan Harapan pada pilihan raya negeri akan datang. Beliau berkata keyakinan itu bersandar kedudukan gabungan itu yang sedang mencapai kemajuan positif dari segi sokongan terutama dalam kalangan pengundi India dan China. Katanya daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri, 39 adalah kerusi majoriti Melayu yang mewakili 65% daripada keseluruhan pengundi berdaftar. Saya boleh katakan kami yakin dapat memenangi 33 hingga 35 kerusi DUN bukan sahaja kerusi majoriti Melayu tetapi juga kerusi majoriti China. Sokongan di lapangan adalah menggalakkan. Sebelum ini, Pengerusi Pakatan Harapan Negeri, Datuk Seri Amiruddin Syahri yakin gabungan itu yang kini bersama Barisan Nasional mampu menang sehingga 40 kerusi DUN di Selangor. Beliau berkata selain 33 yang disifatkan sebagai kerusi selamat bagi PH dan BN, 7 lagi membabitkan kerusi marginal yang turut dijangka boleh dimenangi. Muhammad Azmin yang juga ketua penerangan PM mengakui sentimen kebimbangan dalam kalangan pengundi China adalah berhubung ketidakstabilan politik dan peluang perniagaan di bawah PH dan beliau percaya PM boleh menyediakan penyelesaian tepat untuk menangani situasi itu. Katanya, kami mahu mengekalkan Selangor sebagai kuasa ekonomi yang mempunyai pelaburan langsung asing dan pelaburan langsung domestik yang besar. Kami mahu menarik lebih banyak pelaburan berkualiti berteknologi tinggi ke negeri ini. Berhubung posterboy pula, Muhammad Azmin berkata PN tidak berminat untuk mengumumkannya sepanjang tempoh berkempen untuk PRN memandangkan ia bukan satu keperluan untuk menarik undi. Sebaliknya, beliau berkata PN mahu mempamerkan usaha yang boleh dilakukannya untuk 6 negeri yang terbabit dengan PRN menerusi pengenalan manifestonya.
Katanya terdapat banyak isu di sekeliling kita seperti ekonomi, kejatuhan nilai ringgit, inflasi, kos sara hidup dan lain-lain. Rakyat sedang menderita. Jadi kenapa perlu bercakap tentang isu poster boy? Beliau menegaskan PM sudah merangka manifestonya dalam menangani isu utama seperti ekonomi, pendidikan dan peluang pekerjaan, terutamanya mengenai isu kos sara hidup. Katanya itu sepatutnya didahulukan. Siapa yang akan jadi menteri besar, kita serahkan kepada pihak istana untuk membuat keputusan. Kehangatan pilihan raya negeri memberi tempias kepada pilihan raya kecil, Parlimen Kuala Terengganu, apabila pelbagai pihak menjadi ahli nuju mengeramalkan beberapa nama besar bakal bertanding di Parlimen berkenaan 12 Ogos ini. Antara nama yang disebut-sebut ialah Pengerusi Muafakat Nasional, Tan Sri Anwar Musa dan Naib Presiden PAS, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar yang juga Menteri Besar Terengganu. Selain itu, wujud juga ramalan kononnya penyandang kerusi parlimen itu, Datuk Ahmad Amzat Hashim bakal digugurkan daripada bertanding apabila kemenangannya dibatalkan Mahkamah Pilihan Raya Negeri selepas pihak pempetisyen berjaya membuktikan wujud unsur rasuah ketika kempen pada Pilihan Raya Umum ke-15 November tahun lalu. Bagaimanapun, pengarah Pilihan Raya PAS Terengganu, Arifin Deraman, menafikan perkara itu, malah menyifatkan ia sekadar kabar angin dan cakap-cakap politik menjelang hari penamaan calon pada 29 Julai ini. Katanya keputusan rasmi bagi calon Perikatan Nasional yang akan bertanding di kesemua 32 kerusi Dewan Undangan Negeri dan satu kerusi Parlimen hanya akan diketahui pada majlis pengumuman calon di Dewan Tok Guru di Rusila. Setakat ini saya tiada maklumat dan tidak boleh sahkan siapa-siapa yang dicalonkan pada PRK atau PRM pada Ogos nanti. Kita tunggulah senarai nama calon yang akan diumumkan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang pada majlis pengisytiharan calon nanti. Sebelum ini, nama bekas Ahli Parlimen Pematang PAU Nurul Izzah Anwar dari Parti Keadilan Rakyat disebut-sebut sebagai calon lawan di kerusi berkenaan. Namun ternyata menyimpang selepas Pakatan Harapan mengumumkan bekas Ahli Parlimen Indera Mahkota Azhar Ismail yang akan bertanding di kerusi berkenaan. Ditanya mengenai calon PH yang dipertaruhkan di kerusi itu, Arifin berkata PAS tidak memandang remeh kelebihan pihak lawan. Katanya kerusi Parlimen Kuala Terengganu dimenangi YB Amzat dengan majoriti yang tinggi iaitu lebih 40,000 undi. Jika tiada masalah dan beliau masih lagi dicalonkan di kerusi itu, kita yakin menang dengan undi yang lebih tinggi. Mungkin juga boleh mencecah sehingga 70,000 majoriti. Pada 27 Jun lalu, Mahkamah Pilihan Raya Terengganu di sini membatalkan kemenangan Ahmad Amzat setelah mendapati wujud unsur rasuah ketika tempoh kempen pilihan raya bagi parlimen tersebut. Mahkamah turut memerintahkan responden membayar RM50,000 kepada pempetisyen selain membenarkan penangguhan keputusan selama 14 hari bagi membolehkan responden membuat rayuan dan memfailkan permohonan rasmi penggantungan responden sebagai ahli parlimen. Sebelum itu, UMNO Terengganu pada 3 Januari lalu memfailkan petisyen bagi membatalkan keputusan PRU 15 Parlimen berkenaan di Mahkamah Tinggi di sini mengikut Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Pada PRU 15 lalu, Ahmad Amzat yang juga bekas Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi berjaya mempertahankan kerusi Parlimen Kuala Terengganu yang dimenangi pada PRU 14 dengan majoriti 40,907 undi. Beliau mendapat 63,016 undi, mengetepikan tiga lagi pencabarnya iaitu Datuk Raja Kamarul Bahrain Shah Raja Ahmad dari Pakatan Harapan yang mendapat 10,946 undi, Datuk Mohd Zubir Embong dari Barisan Nasional dengan 22,109 undi dan calon Parti Pejuang Tanah Air Mohd Abu Bakar Muda 481 undi. Sekian berita hangat pagi di TV pada hari ini. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV.